guys, welcome back to my channel. Kita buat vlog mantul ni ya. Pasal kat bengkel. Buat apa bos? Buat apa? Ya. Yeah. Hmm. Kita tengah buat apa tu? Tak buat apa. Tak buat apa. Gun. Gun. Bang Pelin buat apa Bang Pelin? Bang Pelin. Ya ke? Ya. Tipu. Tak ada. Ni orang tengah pakai Zon ni. Oh. Set mantul-mantul cantik eh. Hayabusa apa nama dia ni bang? Hayabusa apa? Hayabusa Thai Blue ah. Thai Blue eh? Thai Blue lah, Hayabusa Thai. Thai. Nak pelik nama. Tahu lah. Tanya Abang Karim kau. Oh. Nak tanya dia. Kita tak tahu. So hari ni kita pasang enjin. Ada sebiji ni motor nak restore tapi body dia kita tak buka lagi. Abang Fikri punya. So enjin dia dah mantul-mantul lah kat sini. Ah, ni semua baru-baru ni. Padu-padu ni, padu-padu ni. Root pun baru. And mantap-mantap. So tunggu dia punya casing ya, belum siap. So dia punya motornya kita tak buat lagi. Ni motor dia. Tenggelam banjir tu lagi geng. So motor ni pun kita nak restore. Kita siapkan enjin dulu. So enjin tu kita simpan dulu. Nanti dah siap motor-motor restore baru kita settlekan ini lah. Ni motor yang korang tengok tu dalam video tu. Lagi sikit lagi. Cover set dia pun dah polish mantul. So ni ni motor-motor restore juga. Nanti kita layan lepas dia lah. So lepas tu ni buka motor Abang Fikri tu. So jom kita tengok Joe dengan Fahmi buat apa kat belakang. Apa? Kick dulu. Dah kick ni gila. Okey jap. Satu, dua, tiga. Eh Fahmi, enjin siapa ni? Casing enjin siapa ni? Inilah casing enjin Sam. Nak buat warna apa? Rasa. Eh bukan, apa bana. Mandai je kan? Kita buat colour special ni. So orang tanya ni dry clutch ke? Dry clutch tu apa? Okay, dry clutch tu apa? Diam. Dia pun tak tahu. Yang sebenarnya yang ni bukan dry clutch. Ini acah-acah je. So kat sini kita pakai cermin. Cermin ni kita gunakan akrilik lah. So siapa nak buat roger-roger? Nak buat? Roger Sam. Macam yang bahagian Kenji ni. Ni Kenji dan Nugri. Yang Joe tengah gosok tadi tu. Sebenarnya kita dah clear dah. Ada boleh je. Tapi kita gosok guna 1500, nanti kita tambah lagi clear lah. Orang cakap nak bagi customer puas hati. Macam tu lah prosesnya. So macam ni pun sama. Ni kalau kita tengok, dah lawa dah ni. Orang akan cakap macam tu. Dah lawa dah ni, kilat dah ni. Tapi kita kat sini, kita akan gosok balik lah. Kita akan gosok 1500 dan kita tanam clear. Tu sebab kalau korang tengok, clear dia tanam betul. Memang kita akan buat. Kita memang buat macam tu kat sini. Kita ada apa? Korang lah tu hari tanya, Sam kau tak nak hidupkan balik ke motor racing 44 kau tu? Sebenarnya kita nak buat tapi nanti. Tapi kat sini kita bagi hint sikit lah. Kita bagi hint. No, motor 44 tu kita akan buat cover set wajah baru lah. All team lah. So kat sini kita nak repair dulu di bahagian yang pecah-pecah, cover set yang hancur-hancur. Sebab motor track. Motor track ni orang cakap cantik lah, kena buat cantik lah. Baru dia nampak macam racing sikit kan. Ada je orang motor track yang buruk-buruk, yang biasa-biasa ada je. Tapi kita lebih orang cakap menarik lah. Orang cakap menang cantik lah orang cakap. So kat sini kita punya kepala racing 44 tu dah pecah. Kita kat sini buat yang baru lah. Saya kat tu memang buat baru lah. Ni contoh, ni saya punya ni. Motor 44 punya. Saya dah tutup dah lampu dia dengan guna fiber. Lepas tu kita dah simil lah. Tengok je. Kita pakai fiber boot. Kita buat mold. Tutup. Kita pakai fiber boot. So kat sini kita dah tutup. Tapak-tapak ni semua kita dah buang. Mana pecah tu kita dah repair. Ni kan motor track. Ni kan motor track. So signal ni pun kita dah tutup. Ni kita tutup pakai selotip je. Ni pun pakai selotip je ni. Untuk kita nak buat simen tu lah. Memang kena tutup guna seletik. Kalau tak nanti simen dia leleh keluar. So kat sini lah hasil dia.
Ni tutup signal macam ni. Tutup signal. Tinggal ni yang tak repair gini. Ni yang tak repair lagi. Kita tengok motor trek kita yang pecah-pecah tu kan. Dah 2 tahun 3 tahun punya cerita kot. Nampak ni. Ni dah berjahit-jahit dah ni. Dah berjahit-jahit dah ni. Dah bentuk senyum lah dia. So kali ni kita dah tak pakai dah lubang ni. Kita buat pakai lubang ni saja untuk ambil angin. Sini kita tutup. Tapi konsep baru nanti kita buka balik. Dua kiri kanan. So kita akan pakai dua angin lah kiri kanan. Ini dah pecah dekat ilit. Tak tahu mana serpihan hilang. Macam tank lawa lagi. Tank dengan ekor lawa lagi. Bajak lah. Bajak nak buat. So nanti korang tengok lah. Kita punya next. Color apa kita nak buat dekat motor track ni. Macam je ni pun dah kacuk ni. Ni pun dah pecah ni. Dah kacuk lah. Depan pakai sendon lah. Dulu je pakai ni. Dulu dia pakai cover set racing ni. Honda RS apa dah. Motor luar punya. Tapi dia dah buat kati racing. Kira cover set tu susah nak bawa. Sebab kembung. Lepas tu dia punya handle dia tak boleh nak pulas kiri kanan lah. Dia sikit je. Dia sikit je. So yang ni dah buat boleh habis. Dah pakai kaos indon depan. Nanti simen-simen nak fiber ni apa semua ni. Baru buat cantiknya. Tengok. Stay tune untuk design yang terbaru nanti. KR Team. Ni lah. Victor ni lama ni. Victor ni lama bang kan? Lama. Lama dia sangat-sangat. Ni Victor ni lama. Ni enjin dia. Ni enjin dia. Kita akan proses dia. Ni pun dah berabuk lah. Kena cuci balik lah. Mono dah buat. Rendah-rendahnya. So motor ni pun kita buat. Nak tengok tak cover set Victor ni? Kita tengok cover set Victor dia. Cover set Victor dia mantul. Mantul-mantul. So kita dah siapkan cover set tu. Lagi orang cakap mudahkan kerja lah. Kalau boleh kita nak siapkan mana boleh siap. Mana orang cakap. Mana yang dia punya barang tu semua kita siapkan. So jom ni cover set dia. Okay gang. So untuk Victor tu dia pakai cover set ni. Tank ni tank baru. So ni kita dah tanam-tanam. Tanam-tanam dah tak rasa dah stiker dia. So ni bahagian kepuk dia. Ekor dia. Tinggal nak gosok-gosok polish je. Ni dah tebal lah ni geng. Ni dah tebal lah geng. Memang mantul. So ekor dia ni. Ekor dia yang ni. Keras. Keras. Lekat lah dia. Ekor dia ni geng. Nice. Ngam-ngam soy Pak Abu pun cakap. Kauset dia. Motor ni dah lama sadai. Keput-keput dah. So kita dah buat bagi dia cantik lah. Ini macam bambang lain. Ni buat colour original balik. Ni Victor punya. Ni Victor punya geng. Ni Victor. So Victor tu dia pakai magan ni. Ni pun kita dah tembak clear dah. Tinggal yang belakang mat ni kita tak siapkan lagi. Dia pakai magan sonic eh. Magan sonic. So yang Victor ni kita akan buat dia ala-ala Tailor. Kalau kita tengok dia punya condition motor pun agak-agak rendah. Nanti korang tengok lah. Macam engine dia layan lagi kip. Tapi part-part lain tu dah buat Tailor. Pakai alloy warna gold. So korang tengok, korang kena nantikan lah video pasal Victor tu kan. Boom! So ni nanti gosok juga je eh. Kena gosok eh. Bau mantul, baru puas hati. Betul lah ah. Betul ke tak? So geng, kat sini kita ada body 125Z juga. Body 125Z. So 125Z nak restore. Korang boleh komen kat bawah kalau korang nak tengok restore ni. 125. Korang boleh komen kat bawah pasal kalau korang nak tengok restoration. Orang cakap restoration 125. Kalau korang komen kat bawah nanti saya buat. Kalau korang tak nak komen saya tak nak buat. Sebab dekat saya banyak kawah. Kalau korang nak tengok saya buat 125, roger-roger. Nanti kita tunjukkan macam mana. Bukan nak tunjukkan macam mana. Orang tahu je kalau nak restore ni. Betul tak? Tapi kita tunjukkan hasil kita lah. Hasil kita kan? Hasil kita. Kita buat lah. Awak terlalu baik. Awak terlalu baik untuk saya. Abang kena bagi kata-kata semangat yang dekat TikTok tu bang. Saya punya. Manja kali. Manja kali kalau kat rumah. Sini tak ada manja. Habis tu? Sini mantul-mantul. Mantul-mantul. Mantul. Kita tengok TikTok viral. Mana? Kalau beli TikTok viral. Saya pun ada TikTok tau. Kau nak tengok tak TikTok saya? Bang, TikTok saya bang. Ada. Kawan-kawan nak tengok bang. Apa nama dia bang? Kita tengok Sir Kerawa. Tengok sekian.
Bau-bau ni, bau-bau ni. Tengok nama. Dekat 6,000. Ni nama Sam Kelawar. Sam Kelawar. Ha. Follow follow. Setiap malam ada live. Zeragon, Zeragon. Yang kali kalau nak jadi marpin, tolong jangan pakai kasut Zeragon ni. So, motor ni pun tengah nak proses ni. Motor ni dia tukar blok PDK tau. Blok PDK dia baru beli. Ni road dia pakai 15. Batang dia pun batang 15. Dia punya road tu pakai batang 15, so dia nak masukkan PDK. Senang kerja orang cakap. Kalau sebab dia beli motor tu motor second. Bila dah beli motor second, buka dia punya blok, tak tahu pula dalam dia pakai road batang 15. Road pin 15. So macam mana langkah dia? Kalau nak overhaul, benda tu dah jadi makan modal lah orang cakap. Kita nak buka, lepas tu kejap lagi kita nak pump road, kita nak bearing, kita nak oil seal. So kat sini saya bagi bagi kemudahan sikit kat owner lah. Sekarang dia, bang, masuk ya blok PDK. Maknanya kalau kita masuk blok PDK, kita pakai piston pin 15 tu, paku silang, pakai je, tak ada hal. Kalau kita nak buat semua mungkin lambat, nak overhaul ke nak apa ke memang lambat. So untuk cepatnya kat situ, tukar blok PDK, blok gold lah, 1855 gold. Lepas tu masukkan paku silang. Lepas tu jalan macam biasa, tak ada hal. So ni dia punya blok ni. Dia punya blok ni. Ni pun nak poting ni, geng. Ni nak poting ni. Blok gold, blok gold eh. Sepah sikit kat belakang ni. Memang sepah-sepah lah. So ni blok gold. Dia punya lubang exhaust tak poting. Beza dengan PDK, lubang exhaust je poting. Tapi dia nama dia sama je, 1855. So ni motor merah tu punya nak poting. Kalau kita nak cerita bahagian poting, poting ni buat masa sekarang ni saya stop kejap lah. Saya stop kejap sebab motor ni pun pakai PDK. Motor ni pakai blok biasa tapi nak poting. Lepas tu motor abang tadi tu yang kita restore tu, itu pun pakai PDK, tak poting lagi. Yang ni pun ni blok biasa pun tak poting lagi. Banyak guna poting. So buat masa sekarang ni poting memang tak jalan lah. Nak siapkan enjin ni dulu. Tinggal 1, 2, 3, 4 dekat atas tu. Okay geng, so sekarang ni kita ada kerja-kerja nak buat sikit. Kita nak bagi cadangan sikit lah. Bang, saya nak bagi cadangan sikit boleh tak bang? Apa tu? Nak bagi cadangan sikit boleh? Apa dia? Kalau orang komen nak review motor bang boleh? Alamak, janganlah, motor saya tak lawa. Ya ke? Saya bukan motor fighter. Ya ke bang? I'm a lover. Serius lah? Serius lah. Tapi boleh je. Ha? Tapi boleh je. Sabar dulu. Tunggu dia orang komen dulu. Tu boleh je kalau nak tahu sebab motor ni tak ada apa yang special pun. Biasa special tengok Brembo. Single arm. Potong. Op. Tak kira belakang Tiger lagi. So kalau korang nak tengok kita review motor Bang Bali ni, kita tak payah cari motor gempak-gempak. Kita cari motor kawan-kawan je. Kalau korang nak tengok Sam review motor Bang Bali ni, korang komen kat bawah review motor Bang Bali. So nanti kita review lah. Kita kena tengok dulu. Kita tak boleh main suka-suka buat. Kena tengok. Kalau orang minat, kita buat. Betul lah, bang? Betul. Sekarang orang meluat pula, kan? Betul lah, bang? Betul. Betul lah? Betul. Takut orang apa? Takut orang meluat. So, korang komen. Nanti kita tengok. Mantul ke tak mantul motor Bang Pali yang sebenarnya? Apa rahsia motor Bang Pali ni? Apa toyol yang dia pakai? Alamak. Apa benda semualah dia pakai. So, korang komen. So kat sini dah siap sebiji. Tapi tak apa nak clear kan. Tak apa nak cun-cun kan. Tapi kalau tengok pun dah mantul-mantul. Casing engine dia tak siap lagi. Ni motor yang tadi tu. So dekat sini tinggal lagi 1, 2. Yang ni 3, yang ni 4. Dengan tu. Tu relax tu. Tu engine sini tu. Ada engine-engine kat sini. So kalau kita tengok dekat sini pun ada crank. Jack. Ada jack. Mantap-mantap. So kalau korang nak tengok pasal jack ni, nanti kau roger. Kita tengok motor siapa yang pakai jack. Biarlah rahsia. Sedih. Tadi budak ni jatuh tau. Benjol kepala. Dia bergurau dengan kakak je. Lari-lari kat jalan tu. Lepas tu tersambam jatuh. Benjol kepala. Ada baik kah? Jo? Ada baik kah? So cun-cun eh? Benda dah biasa buat. Tak ada hal lah brother. Ya? Macam makan kacang. Sumpah. Cakap. Makan kacang.
makan kacang. Tak, sekarang ni mana adik kau ni? Ha. Mana adik kau ni? Sampai dia dah kemas. Ha, dia dah kemas eh. So inilah akan jadi kalau kita dah gosok-gosok, dia akan jadi color-color yang agak-agak macam ni sikit lah. So kita akan tambah lagi clear supaya dia mantul-mantul punya. Dia bukannya apa je wak, bukannya nak bagi orang buruk-buruk wak. Kan? Kita kalau bagi nak yang mantul. Mantul. So ni memang proses kita orang. Memang proses kita orang macam ni lah. So kalau benda tu agak-agak lambat, yang faham tu faham lah. So ni lah prosesnya. Dah siap. Ah, dah siap. Lepas tu kita orang gosok lagi, kita orang tambah clear lagi. Biasa-biasa. Orang cakap dengan harga pula, kalau kita bagi customer ni puas hati, kena dengan harga. Mana kalau korang tak percaya, hantar kau set. Hantar line. Line hantar. Tengok, berani tak berani. Cakap macam nak gaduh. Satu lagi geng, bini aku marah lah geng. Bini aku marah lah geng, dia suruh aku jual basikal. Ni basikal ni, siapa nak ni? Basikal nama dia Clark. Kal Gateway, warna merah matte. Media aku marah lah geng. Dia cakap basikal ada tapi tak nak pakai. Ni semua mantul-mantul ni. Ni calar-calar ni biasalah. Kita basikal bukannya bawa simpan, kita bawa main. Ni semua mantul-mantul ni. Semua Clark, Clark ni, Clark ni, Kal. Susah nak sebut nama. Tayar belakang bocor, tak repair. Siapa nak roger-roger eh? Cakap, main basikal kejap-kejap, jual lah basikal lu, cakap macam tu. Tapi dia jual. Tapi kalau ada orang nak, roger-roger lah. Kita jual sekali komplit lah. Kita jual komplit lah. Tu kotak pun ada lagi kita simpan. Kotak pun ada lagi. Nak roger. Buku manual apa semua ada kat dalam ni.